Saya akan tambahkan saya punya ni mesin rumput ni petrol. Saya bukakan tudung untuk petrol. Okey. Pastikan tuan-tuan nak tambahkan, pastikan filter ni masih ada kat dalamnya, jangan tanggalkan. Okay, untuk mengelakkan daripada habuk masuk engine ni, menyebabkan tersumbat daripada bahagian carburetor ni. Petrol tu okay. Sebelum saya tambah petrol, saya akan tambahkan minyak tuti yang jenis ni, yang untuk mesin rumput lah, untuk khas mesin rumput. Saya belikan dekat hardware, bukan minyak tuti untuk motor lah. Ni memang untuk mesin rumput. Saya akan masukkan dalam 3 tudung kat sini lah. Untuk 1 tudung kat sini, 1 tudung, 3 minyak tuti kat sini. Sebelum saya tambah petrol, saya penuhkan lah dia punya tangki ni. Okey, dah penuh tangki ni. Masukkan tudung, kemaskan balik. Kan masukkan minyak tuti dan minyak petrol tadi. Okey, lepas buangkan ada punya minyak yang lama dekat sini. Saya buangkan sedikit minyak yang kotor yang terdapat kat dalam ni lah, dalam tudung carburetor bawah ni. Saya keluarkan. Okey. Lepas ni saya akan startkan mesin rumput ni. Okay, tekankan minyak ni sedikit. Itu. Okey. Letakkan kaki tuan-tuan dekat sini. Okey, cok diangkat. Okey, tarik. Kita start.